Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. So kita mulakan sesi kita pada pagi ini dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Baik. Pertamanya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu-cikgu semua kerana sudi bersama-sama kita pada hari ini, hari Sabtu pukul 10 pagi. Dan dalam seri dalam siri Tepin Lecture Series Quantum Physics, okey, untuk sesi ketiga, okey, untuk makluman cikgu semua, Dr. Nazrul, Dr. Rosni, so siri ini sebenarnya Ansara Taiping create, okay, kerana atas permohonan ataupun kita menyantunilah Ansara Taiping, menyantuni cikgu-cikgu Emerson Taiping daripada Jabatan Fizik khususnya untuk membantu, okay, cuba memberi makluman yang lebih tentang kuantum fizik ni lah kepada cikgu-cikgu fizik. So alang-alang tu cikgu-cikgu fizik MRSM Taiping kongsikan dengan cikgu-cikgu MRSM, cikgu-cikgu fizik MRSM se-Malaysia. Okay, so untuk siri ketiga kali ini kita akan fokuskan kepada tiga topik, iaitu particle duality and Bohr theory yang akan disampaikan ataupun dikongsikan oleh Dr. Associate Professor Dr. Ahmad Nazrul bin Rosli, Associate Professor in Applied Physics, Faculty of Science and Technology, University Sains Islam Malaysia, yang juga merupakan ansara terendah batch SPM 2001. Okey, dan untuk part kedua iaitu untuk topik ataupun subtopik electron microscope akan dikongsikan oleh Dr. Muhammad Rozni bin Mat Yusof, lecturer in physics and digital signal processing, okey, former lecturer di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Alright, so kita fokus utama kita, kalau saya buat disclaimer dulu, fokus utama kita kalau ikutkan pada permohonan yang dibuat oleh guru-guru fizik MRSM Taiping hanya untuk fahamkan tentang topik-topik yang ada dalam quantum fizik chapter 7, chapter terakhir dalam apa syllabus KSSM chapter terbaru, okey, form 5. So bukanlah kita nak fokus kalau fokus betul-betul macam mana kita nak faham apa topik tu untuk KSSM secara full, tetapi juga sebenarnya nak memberi maklumat lebih sikit supaya bila pelajar-pelajar tanya tentang topik tu lebih daripada apa yang dalam buku teks tu, cikgu-cikgu boleh bantu untuk fahamkan pelajar, ada extra knowledge sikit untuk cikgu-cikgu. So tanpa melengahkan masa, saya persilakan Dr. Nazrul untuk mulakan sesi perkongsian. Dipersilakan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara clear ke? Bain, okay, clear? Clear, doktor. Clear. Terima kasih kepada penganjur. Saudara Bain, sekali dengan kontak saya. Yang diraih semua cikgu-cikgu Amin SM. So, saya apa yang saya harapkan kat sini untuk berkongsi je lah. Kita nak berkongsi sedikit berkenaan dengan topik kuantum fizik ni. Yang mana topik baru jugalah. Rasa kalau time saya dulu tak ada. Setime Baim pun tak ada juga kan? Tak ada? Tak ada. Okay. Tapi yang menariknya ialah dia adalah macam introduction jugalah kepada kalau topik di universiti sebagai fizik moden. Okay, fizik moden. Sebab dia, saya suka sebut subjek ni sebagai sejarah fizik. Sebab dia adalah transisi daripada fizik klasik ke fizik moden lah. Jadi mungkin saya kena share dulu. Saya risau kat tadi saya test tadi terus hang komputer. Saya cuba sekali lagi. Bismillah. Baik. Jadi sebelum tu saya okey jap, saya ada masalah sikit dengan ni. Okey. Allah. Ini ada masalah sikit. Okey. Okey, boleh nampak slide ya? Okay.
Okey, tadi dia ada masalah sikit. Okey, sebelum tu mungkin saya kenalkan diri juga. Nama saya Ahmad Nazrul Rosli. Ansara terendak SPM tahun 2001. Saya tak pasti ada daripada terendak kat sini hari ni ke. Saya di Fakulti Sains Teknologi Universiti Sains Islam Malaysia, nilai negeri 9. Kalau dari highway plus highway tu, saya siapa yang biasa lalu akan nampak lah di tepi jalan tu tulisan USIM kat tepi highway dekat dengan nilai. Jadi sebelum ni saya, sebabkan kita ada department, saya letak bawah program fizik gunaan, which is saya memang bidang fizik. Cuma baru-baru ni boleh ditukarkan ke program baru, Bioteknologi BTech, Healthcare Industrial Technology lah. Program baru akan mula bulan 9 ni lah untuk membantu staff di sana sebab ramai yang baru-baru lah. Tapi tak tahu saya akan pindah balik ke fizik ke atau kekal ke sana, Allah Alam. Sebab saya masih minat lagi fizik lah. Untuk ni, jadi kalau ada cikgu-cikgu kalau nak tanya terus boleh interrupt saya, tak ada masalah. Sebab asalnya bila bincang-bincang baik kita 45 minit, okeylah. Baru-baru ni boleh tengok sejam eh. Okey, tapi tak apa, kita boleh kongsikan insya-Allah. We'll try to tell the story. Itu pun ada berapa, saya risau kalau pergi detail on matematik saya ada masalah sikitlah. Sebab semua nota saya ada dekat office, which is office Negeri 9, saya duduk Selangor. Jadi banyak saya gunakan buku-buku yang memang ada di rumah jelah untuk sebagai rujukan jugalah. Jadi topik yang diberi pada saya berkenaan dengan Doktor Nazrul. Sorry mengganggu sebab boleh tak doktor apa turn into presentation mode terus? Saya dah try tadi presentation mode tapi komputer ni problem apa tu. Okey, sebab sekarang kalau kita memang boleh nampak, cuma kita akan nampak ada grey box dekat sebelah kanan. Dia Okey sebab nama screen ya. Yep, kalau saya adjust sikit macam mana? Kalau macam ni nampak? Masih lagi nampak ada. Okey, sekarang dah better. Better. Okey, sebab saya tak berani open slide tadi, saya try yang awal tadi terus kena restart laptop eh. Okey. Saya cuba minimize technical tu lah. Okey, jadi so two topics given to me related to the quantum theory, because kalau kita sebut quantum theory, actually it's a really big topic. Okay, and kalau quantum physics in per se subject, usually it's be more on the mathematical part lah. Tapi bila tengok balik syllabus, it's very interesting because it's starting or the transition point from the classical to quantum. How quantum exists, which is quantum physics itself. How the idea change from the classical move forward to quantum. Who the person that related to this transition or the revolution, I think you see, of the part of the physics, because at the 19th century, okay, there's a lot of the scientists that say that nothing new to discover in the physics. Dia kata sebab semua dah ada dalam fizik, semua dah cover, planet kita dah tahu, kita pun dah jumpa beberapa partikel, dia dah buat macam-macam industri, masa tu pun dah ada industrial revolution. But the problem there, they know how to do it, okay? Dia nak buat kereta api steam, kita dah tahu dah, dia tahu all the material to create industri, apa, peralatan industri, kenderaan pun dah start ada masa tu. So they know how to do it, okay, machine everything, but doesn't know why. So that will be the problem that time. Tapi mungkin ada beberapa yang sudah mula nampak they have some problems on the that part. Cuma mungkin masing-masing tidak doesn't know dia akan berkembang sampai mana. So from there kita dah tahu sebelum ni Newton's law, Hooke's law, mencukupi untuk okay, kita nak kira kelajuan, kita nak measure, and then thermodynamic theory pun dah banyak ada, and then Maxwell pun dah cover a lot of the electromagnetic. Kalau kita tengok balik kepada apa ni, macam belajar kapasitor apa semua-semua kita dah ada lah. So many people believe that everything in physics already complete, so tak ada apa nak belajar lah.
Jadi that's happen to salah seorang daripada ahli fizik tu juga, dipanggil sebagai Max Planck. Okay, German physicist. What happened at school, dia kata cikgu pun dah cerita pada dia yang kata fizik ni dah tak ada apa nak nak dipelajari lagi ataupun nak dikembangkan dia atau nothing to expand anymore. Okay, dah tahu planet berapa banyak, kita dah tahu we can explore more outside of the space. Where do you know everything dalam apa ni in this world. So masa tu Max Planck pun dia dah stop of interest untuk daripada go to the fizik punya ni lah. Dan kalau kita tahu Max Planck punya ni, akhirnya dia jumpa apa dipanggil sebagai Planck constant, yang mana value H equal to 6.23 63 kalau yang dalam ni 60, dia akan, dia ada nombor lebih banyak, times 10 power minus 34 joule second. Jadi macam mana pula daripada seorang yang mungkin masa tu dah hilang minat pada fizik, boleh pergi kepada orang kata revolution, apa pemula kepada quantum fizik ni self. Okay. Tuan Mai juga kata yang Max Planck ni lah antara pemula dia juga, berdasarkan pada Planck constant. Apa yang menarik, Max Planck ni pun menjumpai value ni secara tak sengaja. Itu antara story dia lah. Antara story dia, they found it something that dia dapat value ni, tapi dia pun tak tahu apa fungsi value ni, dan dia rasa macam useless jugalah sebab dia dapat, sebab dia buat ni secara statistical, maksudnya dia, secara matematik dia dapat value ni. Sebab apa? Dia dapat menyelesaikan apa dipanggil sebagai ultraviolet catastrophe masa tu lah. Tapi dia tak tahu nilai H ni untuk apa? Apa sebenarnya H tu sendiri? Apa ni 6.6 tadi kan? 6.63 kali 10 negatif 34 joule second. Apa yang menarik, before that, okay, dia ada dua graf, sebenarnya dua graf ni sama, cumanya because x-axis dia wavelength dengan frequency, which is dia terbalik lah kedua tu. So what happened, experiment, black body diagram, black body experiment, saya sebelum mungkin ada bincang kan. Jadi output yang apa ni, daripada eksperimen dapat bentuk curve ni lah, yang dapat bentuk curve cantik je kan. Tetapi by teori, calculation dia buat seperti Rayleigh John, ada John Wayne, semua tak menepati eksperimen. Jadi Planck ni pun dia juga buat teori awalnya pun tak berjaya pada asalnya. Kemudian dia modify balik all the theory, dia terpaksa remove teori-teori asal fizik tu sendiri, termasuk Maxwell punya teori. Dia start balik from zero, scratch balik apa ni, secara statistical, dan finally dia dapat plot graph. Kalau kita tengok yang kanan tu, yang titik-titik ni adalah eksperimen data, tapi dia dapat plot sebiji, dia itu ayat dia sebiji exactly the same to the eksperimen. Kalau kita tengok yang sebelumnya, contoh kalau tengok seperti ni, religion sangat sesuai untuk frekuensi yang lebih rendah calculation dia, tapi bila frekuensi dia bertambah, dia punya energy dia pun makin bertambah, which is tak sama dengan eksperimen lah. So that would be dipanggil sebagai ultraviolet catastrophe. Ada yang kata the dark century of physics, itu pun saya pernah jumpa kat perkataan tu, the dark century of physics. Dan yang antara yang menyelesaikan adalah Max Planck. Jadi Max Planck pun constant yang dia dapat tu secara statistical dia tak masih belum berjaya untuk faham apa fungsi 6.6 ni, 6.63 ni. Tapi plot dengan result experiment tepat. Jadi mesti ada something yang menarik di situ lah. Dan Max Planck pun sendiri sebenarnya dia buat research tu just apa ni, dia tak adalah sampai ada saintis memang dia nak cuba cari penemuan-penemuan baru, tapi Max Planck tak ada, dia tak ada niat ke situ. Jadi dia menjadi seperti tak sengaja jugalah untuk berjumpa dengan ni. So this is yang sebelah sedikit. Saya rasa kalau yang untuk black body radiation ni memang panjang sikit ceritanya, dan saya percaya sepatutnya dia cover sebelum ni lah untuk diceritakan. Kemudian saya masuk sikit pada kemudian masih masuk pada yang topik yang diberikan, iaitu Bohr theory. Tadi tu sikit introduction tentang apa itu yang apa yang terjadi
semasa permulaan daripada apa ni quantum tu juga lah, daripada Max Planck tu sendiri. Masuk pada Bohr theory of atom lah. Biasa kalau Bohr ni kita kenal dengan theory of atom. Dan sebab tu kalau dalam chemistry memang dia akan belajar lah teori ni, atomic model of the apa ni, using Bohr punya method ni. So ini dia punya history dia. Kalau kita tengok John Dalton sejak awal, saya sebut memang jauh lah dia punya definition of the atom. Kemudian J.J. Thomson. J.J. Thomson awal 1904, dia dah masuk ke 20th century. Apa yang menarik, J.J. Thomson ni dia dah jumpa elektron. Dia jumpa elektron dalam eksperimen dia. Dia dah jumpa wujudnya negative charge. Okay. Tetapi dia tak berjumpa, apa dia ingat dalam satu atom pun hanya ada elektron saja. So dia tak boleh explain lebih daripada itulah. Kemudian J.J. Thomson ni orang British. Kemudian datang pula seorang daripada New Zealand, Ernest Rutherford lah. Ernest Rutherford ni anak murid J.J. Thomson. Biasa dengan cerita. Cuma Ernest Rutherford ni from New Zealand. Jadi dia sampai ke England. Okay. Sebenarnya dia nak pergi ke Cambridge tak silap saya. Dia bekerja, nak bekerja bawah J.J. Thomson lah. Cuma masa tu dia ada macam stigma, siapa yang tak belajar di Cambridge tak sepatutnya tak boleh kerja di Cambridge lah. So Rutherford ni dapat kerja bawah J.J. Thomson, tapi dia bukan graduate daripada Cambridge lah. So pada masa sama dia buat research, J.J. Thomson pun minta Rutherford untuk belajar agak. So dia masuk kelas sambil buat research tu, sambil masuk kelas juga lah. Itu yang terjadi pada Rutherford. Jadi Rutherford ni dia duduk bawah J.J. Thomson, dia buat study dan dia tak setuju dengan tok guru dia, J.J. Thomson punya teori, sebab J.J. Thomson kata teori dia ada elektron, dia macam dalam puding. So bila dalam puding ni, basically tengok puding tu, dia look sinar tu. So sepatutnya kalau puding ni, kalau kita tembak sinaran, tembus je sepatutnya. Seperti mana kalau kita tembus kat air ke macam lah. Tetapi apa yang Rutherford buat kajian, bila dia pancarkan dengan berapa sinaran, sebab Rutherford ni pun dia dealing with the nuclear punya radioactive punya material jugalah, thorium tak silap saya, thorium. So dari situ dia jumpa sinaran alpha, beta, dan juga dia gunakan X-ray juga dia dapat, dan dia cuba pancarkan kepada atom, satu atom. Dan dia nampak ada pantulan, ada yang dia tak tembus terus pada atom tersebut lah, pada yang thin film tu. So itu yang dia dapat buat simpulan, ada positive charge dalam sesuatu atom tu. So jadi memang dia tak setuju dengan tok guru dia lah, J.J. Thomson. Tapi N.S. Rutherford ni dia pun banyak mengembara jugalah. Selepas di Cambridge tu dia pindah ke Canada. Katanya sebab dia dapat jadi ketua jabatan, dapat dana. Sebab masa tu orang teori dengan yang buat kajian ni, dia tak diberi dana yang banyak lah. Mungkin banyak tu pada industri engineering macam tu lah. Jadi dia dapat dana yang banyak di Canada, Montreal University tak silap saya. Kemudian lepas beberapa tahun pula dia dapat offer balik ke UK. Dia pindah ke Manchester University tak silap saya. Dari situlah dia dapat something interesting lah about theory of the atom itself. So kemudian ada seorang lagi pula, ini adalah yang penting sekali lah, Niels Bohr. Seorang Jerman juga tak silap saya. Danish, Denmark. Okay. Niels Bohr ni lagi muda lah, dia very young. Dia nak cuba, orang kata apa, nak duduk bawah J.J. Thomson, tapi J.J. Thomson tak layan. That's will be the story lah macam tu. Jadi Rutherford nampak dia ni seorang yang bijak lah, Niels Bohr ni. Cuma masalah sebab dia bukan daripada English, someone yang English based. So dia punya penerangan thesis dia tak nanti hangat lah. Biasa Thomson sebab tak apa-apa layan lah Niels Bohr. Jadi Rutherford ambil Niels Bohr tu duduk bawah dia untuk bekerja ataupun buat research bawah dia lah. Itu yang Bohr ni pula, dia ada some teori yang berbeza.
sebab dia tengok Rutherford punya teori ni, okey lah, dia dapat ada nukleus kat tengah-tengah, yang mana nukleus tu terdiri daripada proton dan nukleon, bercas positif. Dan Rutherford punya teori, elektron tu berputar je lah secara bebas sekeliling nukleus tu. Tapi dia akan jadi masalah apabila dia berputar sekeliling tu, makin lama dia akan dekat pada nukleus dan akan bertambah laju dan akhirnya akan hilang tenaga, which is macam tak logik masa tu lah. Tapi Bohr, dia kajian dia, itu yang menarik sah. Apa dia, berapa kajian dia buat, apa yang dijumpa adalah dia dia menggunakan teori daripada Max Planck tadi dan juga sedikit Newton pun dah, Einstein pun dah keluar teori dia 1905, tak salah, dah ada dah dia punya teori sikit, yang mana elektron ni sebenarnya duduk di atas landasan dia sendiri, iaitu orbital. Dia panggil orbital lah. Seperti mana bumi mengelilingi matahari dan planet-planetnya, yang mana bumi dia ada laluan dia. Ada laluan dia, planet-planet lain semua ada laluan dia. Maka apa yang terjadi, kita tak kacau laluan planet lain. Dan juga planet pun tak adalah makin lama makin rapat ke matahari, tidak. Okay. Itu secara teori masa itulah. So dia pun mengambil pendekatan seperti itulah. Yang mana sebab dia buat secara teoretikal kan ni, Bohr ni. Nukleus di tengah-tengah bercas positif dikelilingi oleh orbital yang ada elektron. Okay, orbital maksudnya ada certain orbital hanya berapa elektron boleh duduk dan elektron tu tak boleh pergi ke orbital lain. Nah, itu teori dia. Elektron tak boleh pergi ke orbital lain. Maksudnya kalau kita tengok ada ada dua line ni, okay, di sekeliling nukleus, maksudnya elektron daripada yang line yang pertama ni sepatutnya tak boleh pergi yang kedua ni tak boleh pergi yang pertama. Kecuali ada gangguan. Dia ayat dia gangguan, which is they given the energy, heat, then electron can change. So itu yang dia, that's why they come to the theory related to the Max Planck. Kalau kita tengok Max Planck tadi, dia ada postulate dia, which is energy is equal to HF. Certain book dia guna HV, V yang simbol dia pelik sikit, V dia, which is frequency, the frequency of light times to the Planck constant, and they can get the energy. So that will be the interesting part of the Bohr, sebab Bohr theory ni kalau ikutkan is a basic. This is not the exact correct way of the explanation of the atom, sebab lepas tu dia akan ada lagi Schrodinger, ada Einstein, Dirac, gitu lah, yang lebih details. But basic of that ni memudahkan untuk kita faham. It's very easy to understand. Sebab tu chemistry pun rasa dari kita empat pun dah start belajar dengan Bohr atoms ni, sebab dia nak tengok pada periodic table. So let's see, kita tengok apa yang ada pada Bohr theory. Kalau kita tengok sini ada Erwin Schrodinger. Ini saya rasa kalau masuk, ini dia lebih pada mathematical punya ni lah. Dia punya Schrodinger punya ni. So kalau kita tengok balik pada Bohr theory, so they have certain point kat sini lah, yang mana each electron occupy a stable orbit. Maksudnya setiap elektron tu dia duduk pada landasan dia. Dan kalau bilangan elektron dia tak spesifik, tapi kalau kita tengok balik apa yang ada belajar tu, contoh yang first orbital N1, they can put 2 electron there. N2, 8 electron maximum. N3, they can go for 18, something like that. So dia ada numbers of electron tu they can put in the orbit. Okay, electron can jump down. Okay, maksudnya daripada level 2 ke level 1 or level 3 ke level 2, ataupun from level 1 ke 2 or 2 to 3 or level 1 ke level 3 boleh, dengan syarat, okay, kalau dia jump down dia akan emit dia energy, dan energy tu dinamakan sebagai photon. They call it a photon. Energy produced by the electron. Tapi kalau elektron pula nak jump daripada level 2 ke level 3, dia kena absorb photon ataupun tenaga daripada luar, barulah dia boleh jump daripada level 2 ke level 3. Dia ambil analogi kita nak naik tangga, okay. Itu yang menarik, iaitu nombor orbital dia mesti nombor bulat, 1, 2, 3, 4, dia tak boleh 1.5, dia masuk tengah-tengah, tak boleh.
So di, imagine tangga, maksudnya kita boleh satu step tangga, kita naik tangga kedua. Dia tak adalah nak duduk ke tengah tangga, tak ada. So dia akan naik step by step, satu step satu step. Dan apa yang menarik, contoh kalau dia nak naik daripada tangga satu ke tangga dua atau orbiter satu ke orbiter dua, dia perlukan tenaga. Spesifik tenaga. Kalau tenaga dia tak cukup, dia tak akan bergerak. Dia tak akan naik. Dan sama juga kalau dia turun tangga, dia akan melepaskan tenaga. Sebab dia menurun tu, dia akan turun tangga tu, tangga yang bawah tak memerlukan tenaga yang tinggi lah. So dia akan lepaskan tenaga. Bila lepaskan tenaga, itulah keluarkan foton. So itu antara teori awal berkenaan atom yang sangat menarik, sebab that's the function of the photo, apa ni, solar, even for sensor yang dapat photo detector, that should be the basic idea dari situlah. So daripada point di situ, kita tengok kenaikan dia mesti dalam discrete step, okay? Itu dia punya keyword dia daripada Einstein punya, okay? Discrete because the energy is discrete or wave packet, okay? Dipanggil. So packet tu akan darab dengan constant, Planck constant tu. So dia akan dapat energy level untuk step tangga orbital tadi. Masalahnya untuk Bohr atoms ni, dia ada masalah sikit, iaitu penerangan atau calculationnya hanya terpakai untuk hidrogen sahaja. Atom hidrogen. Which is kalau kita tengok dalam periodic table, hidrogen adalah first, okay? Ada satu elektron je. Sebab dia susun ikut numbers of electron. Dia pergi pada heliumnya, dia tak boleh nak bincangkan lagi. Sebab number of electron dah bertambah. Atomic structure, atomic mass pun bertambah. Apatah lagi more than that lah. Walaupun bagaimanapun, kalau tengok, kita tengok pada chemistry, dia banyak menggunakan apa ni, awal-awal ni untuk menerangkan bonding, contohnya H2O, dia ambil oksigen 8, okay, so ada dua valence elektron, dia boleh bubuh elektron daripada hidrogen. So dia menggunakan Bohr ni untuk lebih mudah untuk menerangkan lah Bohr mode, konsep dia. Tapi basically untuk energy tu, satu revolution yang menarik adalah dia cerita pasal discrete energy. Orbiter tu ada elektron pada satu orbiter ada energi dia sendiri. Dia nak jump ke orbiter lain pun perlu ada energi. So and then dia energi tu step by the dia panggil sebagai phonon. Photon, sorry. Okay. Photon itulah yang yang dikaji oleh Albert Einstein. Okay. So part of the energy yang dia buat kajian lah. Okay. Berkaitan dengan photon. So untuk yang tu kita akan tengok balik next pula, iaitu next topic, iaitu wave particle duality. Sebab bila cerita pasal foton, dia dah kita pun nak tahu apa itu foton, apa itu, apa kaitan dia dengan elektron. Jadi wave particle duality ni adalah penting lah untuk kita nak cerita pergerakan tu. Okay, ini saya ini, this is what something that saya banyak gunakan lah dalam bila nak cerita ni. Saya cerita 19th century, 18th century, dia ada dua mazhab. Itu ayat dia lah. Maksudnya satu, kalau gunakan Sir Isaac Newton punya, which is lagi lama, dia dah nyatakan yang cahaya tu adalah light is a particle. Dia boleh bertindak seperti particle atau zarah. Jadi pelik juga sebab Thomas Young pula, dia buat eksperimen, iaitu double split eksperimen terhadap cahaya, dan dia dapat buktikan yang cahaya tu adalah gelombang, wave, it's part of the wave. So kalau kita tengok wave, kita tengok double split eksperimen ni, ini memang belajar. So kita akan tahu yang light tu adalah wave. Sebab apa, kita pancarkan dua sumber cahaya ni ataupun ada dua slit, double slit ni, dia akan menghasilkan interference kat sini, okay. So akan adalah yang dia punya shape dia. Yeah, so ini menunjukkan yang cahaya tu adalah wave. Okay. So Isaac Newton pula masa tu dia dah kata light is a corpuscle. Dia adalah dia punya teori dia. Dan dia kata light ni ada sedikit mass lah. Itu idea daripada Isaac Newton, which is sangat lama. Dan dia akan obey law of physics macam mass-mass ni, macam baseball ke, planet ke, macam bola, billiard ke, snooker ball ke, something like that.
Cumanya kalau kita tengok untuk light ni, dia tak terpakai apa lagi digunakan Newton's law. So itu yang kita ada siapa-siapa yang dapat buktikan. So ramai yang masih rasakan yang light tu berpihak pada wave lah. Light is a wave, particle is particle. Okay. Jadi kita kena tahu juga apa ciri wave tu macam mana, particle tu macam mana. So kalau kita tengok wave ni maksudnya dia ada gelombang eh. Wave dipanggil gelombang. Dia ada wavelength dia, panjang gelombang. Dia ada frekuensi, berapa banyak cycle dia buat dalam masa 1 second, 1 second. Tu dipanggil frekuensi. Okay, dia ada up and down dia. Mana-mana particle pula dia boleh bergerak dengan bebas. Ada pergerakan, okay, ada zigzag movement, everything lah. Jadi dia boleh plot, dia plot kat sini lah. Dia boleh plot yang mana kalau wave, dia ada reflection, refraction, interference and diffraction and polarization, tapi tidak pada particle. Tapi bila photoelectric effect ada pada particles dan juga scattering compound. Okay, photoelectric effect saya rasa dah ada dibincang sebelum ni. Scattering compound ialah dia buat macam pelanggaran bilik ball lebih kurang macam tu lah. Dan itu penting juga sebab formula untuk quantum starting daripada scattering compound tu sendiri lah. Jadi macam, jadi masing-masing confused. So dia buat kajian, masa ni tak dapat buat conclusion lagi lah. So masa tu masih lagi confused sama ada light tu adalah wave. Wave ni macam jantung pun adalah wave juga eh. Gelombang, degupan dia menghasilkan gelombang. And then particle, tapi adakah light tu apa ni, light is a particle? Itu yang menjadi isu juga. Sebab apa, imagine kalau kita tengok pula particle, zarah ni, elektron ke, okay, kita bayangkan seperti bola-bola guli-guli kecil eh. Kita lepaskan daripada, kita buat double split eksperimen ni, okay. Kita lepaskan satu-satu ikut laluan macam barisan kan. So semestinya sepatutnya lah jawapan dia akan berkumpul satu tempat, dua tempat je lah berkumpul. Itu teori lah, lepas satu-satu-satu. Tetapi apa yang terjadi, ada eksperimen yang telah lakukan apabila dibuat gunakan elektron, partikel ni, apa yang terhasil adalah output dia sama dengan gelombang. Dia ada interference. So dia akan, dia tak akan datang terus pergi pada dua tempat saja. Dia akan berserakan. So akhirnya dia akan buat interference dia punya view dia tu akan menghasilkan seperti mana gelombang. Okay, so dari situlah terhasilnya apa ni, orang kata apa, datang French physicist ni, dia buat kesimpulan lah. Sebelum ni Newton pun dah nyatakan yang foton apa semua ni lah, tu dia relate antara particle dengan wave. Tapi Louis de Broglie ni, okay, Louis, ejaan dia Louis de Broglie, Louis de Broglie, French physicist ni, dia dah buat hipotesis yang mana dia kata cahaya ni ada dua alam. Dia ayat ni macam tu lah, maksudnya dia ada sifat dia sebagai gelombang, dia punya sifat sebagai zarah atau particle. So means that light have a two nature dia, particle dengan wave. The best part, particle juga mempunyai dua nature, iaitu wave dan juga particle sendiri lah, particle punya ni. So dia ada dua ciri-ciri yang berbeza. So itu yang menghasilkan dipanggil sebagai wave particle duality, yang mana wave can behave like a particle, okay, particle can behave like a wave. Maksudnya kalau cahaya, wave tu biasanya kita tahu cahaya tu wave, tapi wave ni juga boleh menjadi seperti particle. Mana particle tu pula, kita tahu elektron or any particle, proton everything. So kita tahu it's a particle. Sepatutnya zarah, dia bergerak seperti zarah lah, ada zigzag everything. Tapi dia pun boleh bertindak sebagai wave, yang mana itu yang kita panggil sebagai Einstein letak teori dia sebagai photon. Okay, so photon tu pula adalah tenaga yang dilepaskan, tenaga yang dilepaskan atau yang diabsorb oleh particle tu sendiri. Dan tenaga yang dilepaskan atau absorb tu dihasilkan dalam bentuk gelombang, wave. So that's the theory yang keluar masa tu, 1924, Louis de Broglie. Maksudnya Einstein pun dah keluar lebih awal lagi, teori sebelum tu lagi berkenaan dengan photon. Cuma dia lebih pada relativity dengan photoelectric kan. So dari situ juga de Broglie ni datang untuk produce dia punya teori tu, dengan gabungkan antara Planck quantum theory dengan Einstein theory of relativity.
mana Einstein dia, teori relativiti dia cerita lebih awal sebelum lagi 1905 or 1906 dia dah cerita pasal relativiti, tapi dia tak dapat Nobel laureate on that lah. Sebab masa itu orang masih tak boleh nak absorb apa benda relativiti masa tu lah. Jadi De Broglie ni dia dah buat teori yang mana point dia adalah partikel ada dua sifat, light pun ada dua sifat. Yang mana maka dari situ lah kita boleh tengok balik pada Bohr teori tadi, yang mana elektron apabila dia move daripada level yang tinggi ke level ke rendah, dia akan mengeluarkan tenaga, dan tenaga yang dia lepaskan E, energy dia release, dia emit the energy dalam bentuk dipanggil sebagai photon, okay, mempunyai frekuensi which is dibentuk dalam, dihasilkan dalam bentuk gelombang. Dan apabila dia lompat ke level yang lebih tinggi, orbital, dia memerlukan energy lagi, dia perlukan energy. So energy tu juga dalam bentuk gelombang. So that will be the relation between wave and particle, and particle and wave lah. Then finally they come out with the equation ni. Sebab equation ni pun saya ambil yang very simple, sebab kalau tengok dia punya equation awal dia E square equal P square C square plus M square C square, which is daripada Compton scattering. Tu saya tak dapat yang buku tu, nak tengok ada buku teks yang pakai dulu tu lagi lagi senang nak faham lah dia punya calculation dia. So dari situ yang boleh dapat EMC square, kalau pernah dengar yang pasal apa, pasal Einstein punya teori dulu, EMC square. Tapi dari situ kita akan tengok yang basic dia adalah E equal to HF, okay. Maksudnya frekuensi tu tadi darab dengan H, okay. H tadi yang daripada Planck teori, constant tadi, akan dapatkan energy. So apa yang menarik adalah Planck teori tadi, yang awal kali H yang dia jumpa H value tapi tak tahu fungsi dia apa, telah diterangkan oleh Einstein, De Broglie dan seterusnya daripada saintis fizikis yang lainlah. Akhirnya, dan apa-apa teori dalam kuantum selepas ini, termasuklah Schrodinger punya teori, mesti ada H, value H tu sendiri. So dia dah jadi constant yang space speed dalam tu lah. So dalam De Broglie ni dia ada modify dalam teori ni juga, dia masukkan gelombang which is wavelength is equal to H occult, equal to MV, yang mana lambda itu adalah wavelength, okay, equal to H constant of the Planck divide by MV mass time to the velocity. So itu dia kaitkan juga sebab mass tu mass, mass of electron and velocity of electron, and dia pun produce the apa ni gelombang. Berbanding dengan kalau yang light tadi E equal to HF, sebab apa E equal to HF, yang HF ni sebab gelombang sepatutnya dia tak ada mass. Dia tak seperti apa yang Newton kata sepatutnya ada mass. Light kalau kita tengok cahaya tak ada mass, massless. So dia punya teori sepatutnya E equal to HF tadi. Okay. So itu yang terjadi happen long time ago, more than 100 year. Dan dari situ yang terhasilnya kalau ikutlah Louis De Broglie ni antara yang penting juga lah dalam menggabungkan kedua-dua teori yang membuat kesimpulan. Yang mana cahaya mempunyai dua sifat dan gelombang pun mempunyai dua sifat. So dari situ jugalah maka terhasillah macam chip dia buat processor apa semua tu, untuk sebab dia dah makin faham, sebab dari sini dia akan produce another theory tentang atom tu sendiri. Dari situ juga bahawa dia akan jumpa theory of semiconductor, superconductor. Semiconductor tu lah yang kita boleh buat apa ni, chip, processor, semua kapasitor, the upgrading of the kapasitor. So mungkin a few years after that itu dah start ada komputer, dan sekarang pun dia dah pergi kepada quantum computing, okay. Quantum computing dia gunakan satu elektron saja dia punya pergerakan. So that will be the progress yang dapat daripada hasil daripada theory of apa ni, quantum tadi lah, start daripada ni. So kalau ikut topik yang saya bincangkan sampai situ saja. So mungkin saya buka kepada cikgu-cikgu kalau ada persoalan ataupun apa-apa mungkin tambahan untuk dibincangkan. Mungkin boleh saya buka kepada audience. Ada soalan doktor dekat chat. Oh okey, ya. Okey. Saya bacakanlah ya doktor. Boleh. Tapi Dr. Rosni pun ada juga reply juga kat situ, tapi saya bacakan juga. So daripada Syafiq Sulaiman,
Jika nak guna equation tu mass of light bagaimana, atau equation itu hanya untuk mendapatkan wave of fast moving particle? Itu soalan pertama. Okay. So doktor nak jawab dulu ke ataupun saya baca ke soalan kedua? Baca soalan kedua. Okay. Okay, soalan kedua, as electron jump from one orbital to one orbital, it release energy as photon. So adakah mass of electron is defected? Okay. Okay, so saya jawab juga macam yang tadi, yang soalan first tadi macam Dr. Rosni pun dah jawab tadi. Okay, saya jawab soalan yang nombor dua dulu. Kalau elektron jump from orbital 1 to orbital 2 contohnya, saya tunjuk balik gambar yang ni. Okay, mass of electron tu kalau ikutkan dia dah fix. Dalam dia punya ni dia ada value dia. Saya tak catik dia punya ni, mass of electron. Dia dah ada lah mass of electron, mass of proton. So sepatutnya dia dah fix dalam tu. Walaupun kalau next teori tu dia adalah macam perbezaan sikit, dia ada effective mass. Tapi kalau ikut yang teori ni memang dia kata dia fix, tapi dia akan release dia energy saja. So sebab energy dalam setiap level tu berbeza. Itu yang dia punya syarat. Maksudnya syarat dia nak masuk level 3, dia macam ni lah, nak naik tahap 3 kena ada duit banyak mana. Lebih kurang macam tu lah. Dia masuk energy. Ya. Dia punya fokus ada pada energy. Dan energy tu affected daripada frekuensi tadi. E equal to HF. Not dia punya mass. So apa yang kita faham, mass of electron tu not affected or not defected lah daripada perubahan orbital tadi lah. Okay. Okay, so saya allow participants to unmute themselves. So mana-mana cikgu-cikgu kalau nak bertanya terus pun boleh terus tanya. Nyatakan nama dan dari MRSM mana, so kita boleh terus dapat soalan daripada cikgu lah kepada Dr. Nazrul. Ada lagi soalan ke cikgu-cikgu? Okay, ataupun kita proceed dulu, kalau ada soalan kemudian kita akan continue. Betul. Dr. Rosni pun ada mention tadi yang light tak ada mass tapi ada momentum, and then ada potential energy which is daripada momentum tadi lah yang dia punya equation tadi. Okay. So Dr. Nazrul, presentation dah complete ke? Sudah, saya boleh stop share. Okay, alright. So thank you Dr. Nazrul. Okay, kita sebelum kita proceed kepada Dr. Rosni, saya minta maaf, saya lupa nak perkenalkan diri. Nama saya Muhammad Ibrahim bin Khalil. Boleh panggil saya Baim, SPM 2007. Lower form saya di Pasir Salak, MRSM Pasir Salak, first batch first batch PMR form 1, dan upper form saya di MRSM Taiping. Okay, alright. So saya sekarang bekerja sebagai SAP consultant walaupun saya belajar degree in electrical power engineering. So saya lompat bidang. Alright, so itu serba sedikit tentang saya. Saya teruskan kepada Dr. Rosni. So dipersilakan Dr. Rosni. Okay, can you see me? Yes. Hello. Kan. Boleh nampak saya ke? Boleh nampak. Oh, okey. Pasal dia tak keluar window dia. okey. Okey, slow sikit. Pasal pakai browser. Okey, so assalamualaikum. Okey. Saya jarang pakai Zoom, pakai Google Meet selalu. Sekejap eh. Okey. Okay, so nampak tak presentation ni? Yes, nampak. Okay, so assalamualaikum. So nama saya Dr. Muhammad Rosni bin Muhammad Yusof. So saya diminta untuk memberi macam talk lah pasal electron microscope. Tapi saya cerita secara teoretikal sahaja pasal saya pun tak pernah pakai electron microscope. Okay, Dr. Rosni, boleh tak Dr. Rosni move to presentation mode ataupun minimize properties punya pin kat sebelah kanan tu? Betul. Okay. Is better? Okay. Saya nak pakai presentation mode. Boleh cuba. Okay.
Okay. Okay, so is this okay? Yes, okay. Okay, so saya akan menceritakan sedikitlah pasal elektron mikroskop. Walaupun saya tak pernah pakai elektron mikroskop, tapi bolehlah saya baca. Okay, so kita ada beberapa subtopik dalam elektron mikroskop. Kita just cerita pasal the basic idea. Kenapa kita nak pakai elektron mikroskop instead of optical. Saya akan ceritakan the physics of electron microscope, apa prinsipal dia, kita tengok dia punya anatomy dia macam mana, basic workings dia. Lepas tu kita nak prepare sample dia, cara prepare sample untuk dianalisis pakai electron microscope pun lain. Dia tak boleh buat macam optical microscope. Okay, dan kita akan juga tengok pada types of electron microscope. Dia ada beberapa jenis mikroskop lah. Satu ialah transmission electron microscope. Lagi satu, scanning electron microscope. Dan yang ketiga, scanning tunneling electron microscope. Okay, so kenapa kita nak pakai electron microscope? So kita tengok optical microscopes use light. Smallest objects you can see is about the size of the wavelength of visible light. Okay, so kalau kita tengok bakteria, kalau kita pakai optical microscope, wavelength of light is about 400 nanometers. Light yang kita boleh tengok tu. Tapi kalau kita nak tengok benda yang lebih kecil daripada 400 nanometer, kita dah tak boleh tengok dah. Lepas tu kita tengok ada bakteria, Pelagibacter ubique. Dia punya panjang dia 370 nanometer, lebar dia 120 nanometer. Kalau kita pakai optical microscope, dia susah nak nampak. Kita nampak bentuk dia lah, tapi apa benda yang dalam bakteria tu kita tak nampak sebab dia kecil sangat, lebih kecil daripada gelombang cahaya. Kita tak boleh tengok virus, kita tak boleh tengok molecules, tak boleh tengok atoms of metal. Pasal the wavelength of light is bigger than what you are looking at. Kita macam nak pakai chopstick untuk ambil kacang hijau. So susah nak ambil. Nak ambil kacang hijau kena pakai tweezer lah kot. Okay, so this is a picture of Pelagibacter ubique. Almost too small to see optical microscope. Dia punya lebar dia 200 nanometer. Cahaya is about 400 nanometer. Kalau kita pakai ultraviolet microscope, mungkinlah boleh nampak, boleh turun lagi sikit. Tapi kalau kita nak tengok dalam bakteria ni, kita nak tengok mitochondria, nak tengok DNA, nak tengok dia punya cell wall. Minta maaf doktor. Tak dapat. Dr. Rosli tengah, yeah? Dekat slide mana ni? Slide 6, ada nampak gambar bakteria tak? Oh tak ada, kita orang masih lagi dekat the first slide, electron microscope. Oh ya ke? Uh-uh. Hey, peliknya. Okay, what do you see? Nampak slide pertama ke? Yes, slide pertama sahaja. Okay, ni nampak slide kedua tak? Yes, nampak slide kedua. Okay, ada problem sikit lah kot. Kalau saya tak pakai presentation mode boleh? Boleh. Tadi saya cerita pasal kenapa kita nak pakai electron microscope. So this is Pelagibacter ubique. Dia bakteria, antara bakteria yang paling kecil. So dia punya lebar dia dalam 200 nanometer. So kita pakai cahaya is 400 nanometers, kita nak tengok benda yang lebih kecil daripada gelombang cahaya. So tak nampak lah, macam kita pakai chopstick untuk ambil apa, biji selasih. Ambil biji selasih pakai chopstick, susah kan? Okay, so kenapa? So itulah. Dan benda yang kita nak tengok pakai elektron mikroskop ialah benda macam virus. Lepas tu kalau kita tengok bakteria, kita nak tengok apa benda yang dalam bakteria tu. Kalau kita tengok gambar ni, dia punya cell wall, ketebalan cell wall dia dalam 5 nanometer.
kalau kita pakai optical microscope memang tak nampak. Lepas tu kita boleh tengok microscopic crystal, kita nak tengok ciri-ciri permukaan dia. Dan kalau mikroskop yang lebih canggih macam scanning tunneling electron microscope, kita boleh tengok single atoms pun boleh tengok. Okay, so that is why kita nak pakai electron microscope. Tapi kenapa kita boleh pakai electron microscope? So kita nak ceritalah sedikit mengenai physics of electron microscope. Seperti yang speaker tadi kata, de Broglie, apa pronunciation dia apa eh? Saya selalu sebut de Broglie, tapi dia cakap dia French kan, de Broglie. Hello? Dengar doktor, okay. Dengar. Betul, de Broglie, de Broglie. De Broglie. Ah, de Broglie. Ha. Saya pun sebut de Broglie. Nak eja nak tulis exam tak salah eja. De Broglie. Nanti hujan PROY orang lain ni kan. Tapi sebut betul. Saja de Broglie, de Broglie lah. Saya dulu baca aku. Saya dulu memang saya sebut de Broglie. Pasal saya tak pernah dengar orang lain sebut nama dia, saya entamlah de Broglie. Okay, so de Broglie's hypothesis, lambda sama dengan h over p, p ialah momentum. So electrons have wavelengths, we can use the electrons like light. Okay, so okay, so kita tengok pada types of electron microscope. Dia ada beberapa jenis, so kita fokus pada tiga jenis lah: transmission electron microscope, scanning dengan scanning tunneling electron microscope. Okay, so the first one ialah transmission electron microscope. Basically kita pakai kita ada electrons, dia ditembak pakai electron gun, nanti ada rajah electron gun macam mana rupa dia. Lepas tu kita kena collimate the electrons pakai magnetic or electric field lens. Dia, kita nak pakai electron microscope ni, kita we must have some way of focusing. Kalau pakai cahaya, kita pakai lens. Kalau kita nak fokuskan elektron, kita kena pakai electric field ataupun magnetic field, barulah kita boleh fokuskan dia. Kita nak sebarkan dia ataupun kita nak fokuskan dia pada satu point. Okay, so the beam, lepas tu kita paskan elektron tu through the entire thin sample. So elektron tu dia akan, dia macam pakai shotgun lah, dia akan tembak menerusi the whole sample macam shotgun. Okay, lepas dia pass through the sample, kita akan focus dan magnify dengan magnetic lens. Lepas kita passkan elektron melalui magnetic lens, kita nak, we have to have some way of detecting the electrons, pasal kita tak boleh tengok electrons. So kita kena ada perantaraan. Electrons tu kena hentam fluorescent screen tu akan menghasilkan cahaya, dan cahaya tu boleh direkod lah pakai digital camera. So this is the rajah of optical microscope versus transmission electron microscope. So dia ada electron gun. Okay, so electron gun tu tembak sample. Lepas tu dia ada magnetic lens. Ini kita pakai, ya, kalau optical microscope pakai lens biasalah, lens kaca. Tapi kalau electron microscope, kita kena pakai magnetic lens ataupun electrostatic lens. Lepas dia pass through the sample, dia akan kena pada fluorescent screen. Lepas tu bolehlah kena nak tengok secara direct, ataupun selalunya akan dirakamlah pakai kamera. Okay, so tadi saya cerita pasal electron gun. Saya tak tahulah SPM sekarang pakai electron, dia ajar electron gun ke tak? Dia ada tak? Pasal syllabus bertukar. Ada ajar, doktor. Ada. Okay, so electron gun saya perlu terangkan ke tak? Pasal kalau dah cover. Terangkan sikit lah. Okay, so electron gun dia ada cathode dengan anode. Cathode ni dia dipanaskan. Kenapa kita nak panaskan dia? Supaya elektron tu mendapat tenaga haba. So dipanggil thermionic electrons.
So electrons tu melompat-lompat lah macam popcorn. Okay, bila dia melompat-lompat tapi dia tak keluar lagi daripada permukaan katod tu, apa yang diperlukan ialah kita pakai acceleration voltage katod dengan anode. So katod tolak elektron, anode tarik elektron tu. So bila elektron tu melompat, tiba-tiba dia kena tarik. Macam kita lompat, lepas tu ada orang cekut kita. Kan? So elektron tu terbang, dia menuju ke anode, tapi anode tu betul berlubang. So ada yang, so banyaklah elektron yang terlajak dan terhasillah elektron beam. Lepas tu kalau elektron gun ni, kita kena pakai evacuated glass tube. Sebab kalau ada udara dalam tu, elektron tu akan langgar udara. So tak terhasillah elektron beam. Dia kena pakai vacuum. Kenapa dua kali saya buat? Okay, so what is the wavelength of electron? So electrons are fired using electron gun of voltage V. So tadi saya pakai ni, electron gun dia punya accelerator, dia ada acceleration voltage. So kinetic energy sama dengan work done on the electron. So kalau you ingat work done on a charged particle, work sama dengan QV kan? Q kali voltage. Ada belajar tak? Okay, so belajar. So setengah, so half MV squared sama dengan EV. Kita dapatlah V sama dengan 2 EV over M. Lepas tu kita letak P sama dengan MV. Dapatlah dia punya momentum of the electron. 2 kali mass of electron kali charge of electron kali voltage. Lepas tu masukkan dalam De Broglie. De Broglie ke De Broglie? De Broglie. Lambda sama dengan H over P. Okay, so dapatlah lambda sama dengan H over 2MeV. Square root 2MeV. So katalah kita electron with energy 100 kilo electron volt. Iaitu kalau kita pakai electron gun 100,000 volt. Okay, that is normal for electron gun, 100,000 volt. Kita masukkan nilai dia dalam equation tadi. Kita dapat lambda sama dengan 3.879 10 kuasa negatif 12. Okay. Itu picometer. Pico. Betul lah, picometer. 3.879 picometer. 10,000 times smaller than optical. Kita boleh tengok benda yang 10,000 times smaller. Kalau kita nak tengok benda yang lebih kecil daripada itu, kita boleh increase the voltage. Kalau kita increase the voltage, lambda of the electrons become smaller. Kita boleh tengok benda yang lagi kecil. Okay. Okay. So kita dah ada electron beam. Kita kena ada electron lens. So electron lens is used to focus the electron beams. Some use magnetic fields, some use electric fields. Okay, so this electron lens menggunakan magnetic field. Dia pakai Helmholtz coil. Nampak elektron tu dipesongkan oleh Helmholtz coil. Tapi sebenarnya trajectory, kalau kita pakai magnetic field, trajectory dia sebenarnya complicated sikit. Dia macam ni, dia berpusar macam ni. So, tapi selalunya engineer sudah fikirkan dah macam mana nak tunekan benda tu supaya dia dapat fokus. Ataupun kita boleh pakai electric field. Dia pakai Einzel lens. So, ni zarah tu ditembak dan dia difokus oleh electric field pula. Okay, so dia akan dapat satu fokus lah. Okay, so Einzel field, Einzel lens ni dia selalu jumpa dalam TV yang zaman dulu punya, yang pakai TV besar yang kita selalu hempap nasi impit. Tak tahulah zaman sekarang dia hempap pakai apa. Doktor. Okay, so, doktor. Ya. Yeah?
Maksudnya dalam special microscope ni, sometimes ada yang guna electric field, sometimes ada guna yang magnetic field. Dia tak boleh guna together eh? Boleh. Boleh pakai. Ada yang pakai macam tu. Ada yang combine, ada yang tak combine. Tapi saya perhatikan dalam rajah-rajah selalu dipakai magnetic lens. Yang elektron, yang electric field lens ni jarang sikit. Mungkin dia tak berapa precise kot. Tapi kemungkinan untuk pakai electric field lens ni ada. Okay, so this transmission electron microscope, kita nampak electron gun. Lepas tu magnetic condensing lens untuk sebarkan elektron. Lepas tu dia akan lalu the entire specimen. Lepas tu kita elektron tu akan melalui objective lens. Lepas tu ada projector lens. Lepas tu dia kena pada fluorescent screen. Okay, dan bawah ni patutnya ada kamera lah. Okay, kita pakai fluorescent screen pasal kita tak boleh nampak elektron. Tak gunalah kalau just elektron sahaja. Kita kena tukar tenaga elektron tu jadi cahaya pakai fluorescent screen. Okay, the next one ialah scanning electron microscope. Okay, so scanning electron microscope ni dia lain sikit. Tadi kalau transmission electron microscope dia macam shotgun. Dia tembak dia tembak elektron tu pada seluruh sample at once. Seluruh sample tu akan kena elektron. Tapi scanning electron microscope ni dia tembak one small area pakai electron beam yang sangat narrow. Okay, so electron beam yang halus, dia tembak one small area. Lepas tu dia akan ada detector. Detector tu akan detect elektron daripada one small area tadi. Lepas tu dia gerakkan elektron beam tu sikit ke kawasan sebelah dia. Dia detect kawasan sebelah dia pula. Elektron beam tu bergerak lagi pada kawasan sebelah dia. So dia buat sikit. Dia macam macam buat... macam buat mapping ataupun nak buat kain songket. Okay, so lepas tu dia dah detect one small area at the time. Lepas tu kita pakai komputer untuk construct the image daripada bacaan tu. Dia ambil satu-satu-satu. Tot. Lepas tu dia construct balik. Okay, so this is the... Macam mana saya nak main video ni? Sorry, sekejap ya. Kecil sangat. Memang kelabu kan, doktor? This one saya ambil daripada Wikipedia. Saya tak tahu kenapa dia... Okay, this is a... This is a scanning electron microscope. Kita nampak yang electron beam tu dia scan one small area at a time. Dia tak tembak seluruh sample tu. Thank you.
Doktor ada tak? Ada yeah. Soalan? Dari Syafiq Sulaiman. Aha, jap. Okay. CT scan atau MRI tu? Oh, MRI tu bukan... Sekejap ya, itu magnetic resonance imaging. Dia tak pakai magnetic lens. MRI tu dia pakai magnetic field yang sangat kuat, tapi dia punya principle dia bukan magnetic lens. Dia MRI ni menggunakan medan magnet yang sangat kuat untuk vibratekan hydrogen atom dalam molekul air dalam badan kita. Lepas tu bila dia vibratekan molekul atom tu, atom tu akan menghasilkan gelombang radio, dan gelombang radio tu yang akan dikesan oleh sensor. Dia lain, teknologi dia lain. It's not magnetic lens. Okay. CT scan dengan MRI tu sama ke, doktor? Oh, CT scan pula lain. CT scan is computerized tomography. Dia macam X-ray, tapi X-ray computer tomography. Dia pakai X-ray tapi dia tak pakai X-ray. Dia kalau X-ray biasa dia macam pakai shotgun, dia tembak semua sekali badan. Tapi computerized tomography ni dia macam scanning microscope tadi. Dia pakai narrow X-ray. Okay, dia pakai X-ray yang sangat narrow. Lepas tu dia scan sikit-sikit. Lepas tu dia image tu dia akan reconstruct balik pakai komputer. Okay, dia scan 3D volume tapi dia pakai very narrow X-ray beam. Okay. Dia kalau X-ray biasa kita nampak dia ambil gambar X-ray terus pada filem, tapi computerized tomography dia akan scan, lepas tu dia construct balik image. Dia scan pakai X-ray dan dia reconstruct balik pakai komputer. Okay, doktor. Okay. Okay, so saya tak habis lagi ni. The last part ialah... Okay. Preparing samples for electron microscopy. So electron beams need to travel in vacuum. Okay, so electron beams dia perlukan vacuum untuk function. Kalau tak, electron beam tu akan langgar molekul udara dan electron beam tu tak jadi. So kalau benda tu dalam vacuum, kita tak boleh study living samples. Sample tu dah matilah, letak dalam vacuum. Lepas tu water boils easily in vacuum. Sample tu mesti dikeringkan. Samples must be thin. Pasal electron beam ni dia tak penetrate sangat. Dia kalau kita ingat beta radiation kan, beta rays ni dia boleh kita boleh stopkan dia pakai, dia tak tembus kulit pun. So electron beam is easy to block. So the sample must be very thin. Lepas tu carbon, nitrogen and oxygen have similar atomic numbers. So they block electrons more or less the same. Image dia susah nak dapat pasal carbon, nitrogen and oxygen dia tak contrast sangat kalau dari segi pantulan, daripada segi dia block electrons tu. So selalunya tissues akan kita prepare samples tu pakai heavy metals, osmium, uranium or lead. Osmium dia akan bind pada lemak, metal lain bind pada benda lain, dan image tu akan nampak lebih contrast lah kalau kita pakai electron microscope. Okay, ni lah kalau example of poor contrast lah. Apa yang dimaksudkan? Image belah kiri good contrast, image belah kanan contrast tak bagus. Okay, the last one, scanning tunneling electron microscope. So yang ni dia punya principle dia is completely different. Tadi pakai electron beam, yang ni dia tak pakai electron beam. Dia pakai jarum yang sangat halus, the surface of the sample. So kita nampak jarum yang sangat halus.
dia berhampiran dengan sampel. So elektron in the elektron tu ada elektron dalam mata jarum, dan kita tengok Heisenberg uncertainty principle, Schrodinger wave equation. So kita kena tanya soalan, where is the electron? Kita tak boleh kata elektron tu dalam satu tempat. Kita kena kata probability cloud. Elektron tu is more likely found in some places. So tadi kita nampak gambar elektron tu dalam orbit yang macam cantik lah. Tapi sebenarnya elektron tu tak macam tu. What an electron is like this. Dia macam tersebar. Position ni kita tak tahu kat mana. Tapi kita tahu kemungkinan besar elektron tu ada kat sini ataupun di sini. Kawasan yang graf yang nampak color dia sangat terang. Kawasan yang graf yang nampak pudar ni, elektron tu kemungkinan besar tak ada kat situ. Tapi mungkin juga ada kat situ. Dia, kita tak tahu elektron tu berada di mana sebenarnya. So dia dalam quantum tunneling, the electron position is blurred. Kita tengok, kita ingat elektron tu ada dalam hujung jarum ni. Tapi mengikut quantum mechanics, sebenarnya position of electron tu kita tak tahu kat mana. Dia punya position is blurred. So kalau blur tu besar dan termasuk sampel tu, ada kemungkinan elektron tu secara ajaib dah ada dalam sampel. Quantum mechanics ni memang pelik. Elektron tu secara magic boleh berada dalam sampel. Dan bila dia dah ada dalam sampel, a small current akan, kita boleh measure a small current dalam sistem. Okay, dan bila kita boleh tu, kita boleh measure lah ciri-ciri permukaan. So this is some examples of scanning tunneling electron microscope. Dia punya resolution lagi tinggi daripada electron microscope lain. Kita boleh nampak individual atoms. Features dia sampai 8 nanometer. Boleh nampak bentuk-bentuk atom tu. Susunan-susunan atom pada permukaan logam dan sebagainya. So electron microscopy ni dia ada advantages dia. Kita boleh nampak smaller features. Tapi dia punya disadvantages dia ialah kita tak boleh study living biological samples. Samples ni semua mati dah. Kita kena letak dalam vacuum, kita kena keringkan dia. Kita tak boleh nampak cantik lah, kita tak boleh nampak bakteria yang bergerak-gerak. So benda tu yang dah matilah. Tapi selalunya okey lah. Kita nak tengok atom, atom tu dah tak bergerak lah. Nak tengok virus, sebenarnya virus ni dia tak bergerak dengan sendiri. So itulah. Lagi satu, electron microscope ni dia cost dia is very very high. Dia punya engineering dia is very precise. Kita nak gerakkan components dia sampai peringkat nanometer. So vernier scale pun tak boleh buat. Okay, so that is it lah. So that is habislah apa yang saya nak cerita pasal electron microscope ni. Okay, so ada beberapa slide lain pasal okay, so before we go, saya nak just one extra slide. Saya perasan yang electron orbitals ni dia ada similarity dengan Chladni plate. Pernah dengar tak Chladni plate? Cymatics pernah dengar tak? Tak pernah. Okay, so just okay, so I will play this media lah. So Chladni plate ni is just a plate
Lepas tu kita getarkan plate tu pada frekuensi tertentu. Oh, yang dia akan nampak pattern. Ha, dia akan nampak pattern. Okay, so kenapa saya tunjukkan video clad knee plate ni? Clad knee plate, kalau kita belajar SPM, kita selalu belajar pasal gelombang bunyi kan. Dia ada resonance tube. Resonance tube ni dia tunjuk resonance dalam tube lah. It's one dimension. Tapi clad knee plate ni menunjukkan resonance dalam dua dimension. So basically ni ialah resonance pattern dalam satu plate. So kenapa kita nak tunjuk, saya nak tunjukkan tu ialah pasal dia boleh compare dengan bagaimana elektron berada di keliling atom. So kita boleh bandingkan electron standing probability wave from nucleus dengan clad knee plate punya standing waves. So dia macam ada persamaan lah. So basically quantum physics ni dia treat elektron tu sebagai gelombang. Lepas tu gelombang yang bergerak di keliling atom tu dia bergerak sebagai dia macam dia jadi macam standing wave sekeliling atom tu. Okay, dan kita tak boleh nampak atom tapi kita boleh nampak lah. Kalau kita boleh bayangkan dia macam clad knee wave lah. Clad knee plate. Okay, so this wave function of hydrogen atom, dia ada keserupaan dia dengan clad knee plate. Kita boleh gunakan clad knee plate tu untuk mengajar sedikit lah pasal quantum physics. Okay, so itulah bila kita nak ajar pasal gelombang, kita sendiri kena faham lah acoustic waves macam mana. Okay, so so habislah that is my presentation. ada soalan? Right, thank you Dr. Rosni. Cikgu ada soalan? Boleh ada soalan? Ada soalan ke? Nak tanya sikit. Saya Zai daripada Merbuk. Makna kata yang plate ni tadi tu, kita nak buat analogi kedudukan elektron. So makna kata elektron tu cloud tu dia bergantung pada frekuensi lah. Dia bergantung pada frekuensi. So kalau mana dia membentuk banyak pattern cloud. Pada frekuensi dia. So uncertainty punya Schrodinger tu, mana elektron tu memang berterabak tak tahu di mana lah kan? So itu analogi lah. Analogi dia. Dan corak-corak clad knee plate tu menunjukkan elektron tu kemungkinan besar dekat situ.
tapi sebenarnya kita tak tahu. Dia, kita cuma boleh kata ada 40% kemungkinan elektron tu kat situ. Macam kita ramal cuaca lah, kata ada 40% kemungkinan hari ni akan hujan. Tapi kalau possibility yang kecil pun macam di hujung-hujung tu, mungkin elektron tu berada di sana walaupun kemungkinan dia kecil. Satu satu orbit lah. Dengan planet plate dan bergantung pada frekuensi, mana elektron tu dalam cloud based on frekuensi dia boleh change dengan frekuensi tu. Satu yang menarik sebab teknik ni saya pernah tunjuk dekat student dalam lab, tapi terbayang pula dia boleh relate dengan mana kita buat analogi untuk Schrodinger punya club punya cerita ni kan. Actually saya baca pasal Schrodinger, dia buat equation, mula-mula dia buat equation tu satu dimension saja, tapi bila dia nak buat dua dimension, tiga dimension, dia pun mati kutu juga, dia punya mathematics tak sampai tahap tu. Tapi dia baca, rupanya Clapp ni dah buat dah matematik ni. So dia pakai matematik Clapp ni tu untuk solvekan macam mana bentuk atom dalam dua dimension, dalam tiga dimension, macam mana elektron tu berterabur dalam tiga dimension. Kalau kita nampak, kita tengok rajah tadi, bentuk ni ialah bentuk yang disolve lah dengan bantuan equation yang develop oleh Clapp ni. Schrodinger pakai Clapp ni punya kerja. Okay, terima kasih Cikgu Zai. So kita buka lagi, ada mana-mana cikgu-cikgu nak tanya kepada Dr. Rosli ataupun Dr. Nazrul tentang Bohr teori tadi ataupun apa particle duality. Assalamualaikum Doktor. Saya Syazrina dari Bali. Saya nak tanya, boleh tak minta tolong Doktor terangkan sikit pasal Schrodinger equation tu? Schrodinger equation? Macam apa sebenarnya yang Schrodinger explain? Sebab dah dengar Schrodinger cat and then apa kena mengenai dengan cat tu kan? Boleh tak minta tolong Doktor explain sikit? Okay, so basically kita balik pada graf ni. So katalah kita nak tengok elektron ni tengah buat apa. Kalau kita belajar dulu, elektron orbit macam planet, tapi sebenarnya dia tak macam tu. Dia sebenarnya dalam keadaan blur. Okay, dia blur macam ni, tapi blur ni bukan sebarang blur. Dia punya blur dia kena ikut gelombang. Dan Schrodinger equation ni ialah equation yang describe gelombang tu macam mana. Kita nak buat satu solution, kita nak kata gelombang tu bentuk macam ni, tapi gelombang tu kena satisfy Schrodinger punya equation. Kalau tak, dia tak diterima lah. Sebenarnya gelombang tu tak sesuai dengan keadaan tu. Okay, so saya kena, hari tu saya pakai Google. Okay, so electron clouds. Okay, so sebenarnya dia dalam tiga dimension. So macam mana kita nak dapat bentuk macam ni? Kita basically kita kena propose satu gelombang, dan gelombang tu dia kena satisfy certain conditions. Dia yang ni dia macam gelombang tu dalam frekuensi macam mana, dan gelombang tu kena ada dalam boundary macam mana. Dia gelombang tu kena ada panjang dia. Kita macam kalau kita getarkan tali vibrating string, kita tahu yang tali tu ada panjang dia, ada hujung dia. Kalau dalam atom, kita boleh anggap macam gelombang tu letak dalam kotak. So kita kena letak gelombang tu dalam kotak. Lepas tu gelombang tu frekuensi macam mana, dia punya momentum dia macam mana dan sebagainya. Dan kita propose beberapa solution lah, beberapa jenis gelombang yang boleh satisfy that condition.
So inilah gelombang dalam satu condition, gelombang condition lagi satu, dan semua gelombang-gelombang tu mesti satisfy Schrödinger punya equation. Kalau tak, dia tak jadi. Dia kalau you nak betul-betul faham pasal Schrödinger equation, you kena belajar pasal mechanical wave punya equation lah dulu. What am I saying? Okay, so basically Schrödinger equation ni dia ialah equation yang describe gelombang, dan kalau gelombang yang kita propose untuk memuatkan dalam atom tu satisfy Schrödinger punya equation, maka equation tu, maka gelombang tu ialah bentuk tu lah. Faham ke tak ke saya merepek je ni? Understand. Boleh. Saya nampak sikit lah what apa Schrödinger tu about. It's all about. Okay. Tak apa. Terima kasih. Okay. Okay. Okay, ada soalan daripada Cikgu Norma Zida. Tanya adakah SAM tu sistem yang sama digunakan untuk scan luggage di airport? Lain. Luggage tu pakai X-ray. Tak sama langsung. SAM tu dia SAM pakai elektron, pakai pancaran elektron. Airport tu dia pakai X-ray. So it's different. Okay, alright. So sementara tu, kalau ada soalan lagi boleh tanya. So saya just nak remind kepada semua participants, next week will be our last session untuk lecture series quantum physics ni, yang mana kita akan ada dua speaker lagi bersama-sama kita, iaitu Dr. Samila, Associate Professor Dr. Samila, expert in renewable energy, dengan dia akan bantu kita untuk terangkan applications of quantum physics. Sebab fokus kita next week, final week adalah applications of quantum physics. Dr. Samila akan bantu kita untuk kongsi tentang photocells applications dan juga renewable energy. Dan kita akan ada juga Madam Rosa Houghton yang akan bersama-sama kita all the way from Canada, yang merupakan expert in medical physics. So Madam Rosa akan bantu kita fahamkan tentang applications of quantum physics dalam medical industri lah. Okay, insyaAllah. Ada apa-apa soalan lagi ke daripada cikgu-cikgu? Kalau adalah nak tanya soalan apa-apa berkaitan quantum physics, apa-apa sahaja, mungkin daripada last week punya ke apa dan sebagainya. Sebab kita juga ada Dr. Sofia bersama-sama kita, yang mana speaker untuk dua sesi pertama kita yang sebelum ni. Okay, dan juga kita ada juga Madam Rosa juga dalam ni. Kalau nak tanya apa-apa, boleh tanya mungkin berkaitan. Jadi Dr. Sofia ke sekarang? Bukan Azwani ke kawan? Saya nampak nama Sofia, so saya panggil Dr. Sofia. Ya, yeah, Baim. Saya ada dekat dalam ni. Okay. Alright, so cikgu-cikgu ada nak tanya soalan apa-apa lagi? Sebelum, kalau tak ada, kita boleh stop session kita. Saya dah nak tanya sikit lagi. Okay. Tentang saya Zai daripada Merbuk. Tentang spektrum elektromagnet tu. Yang mana sebelum ni kita belajar yang wavelength yang ada color macam-macam tu, continuous spectrum. And then ada satu lagi yang line spectrum tu, yang kita just nampak line-line tu. Yang pertamanya dia nak different. Dia sebenarnya nak cerita apa tentang yang line spectrum tu kalau dalam syllabus ni? And then adakah black, yang kawasan hitam-hitam dalam line spectrum tu, itu menunjukkan dark energy dia ataupun dia just blank? Itu persoalan dia. Okay, so siapa nak jawab ni? Boleh saya jawab kan? Boleh, ya? Okay, Dr. Nazrul. Okay, terima kasih Uzai. Untuk yang spectrum color tu, macam saya tunjuk tadi double split experiment tu lah. So dia akan apa ni, plotting of the graph tu, dia bila wave kan dia akan ada apa yang superposition of wave. So dia akan ada macam apa yang
tinggi atau rendah. Tapi bila dia bergabung dua-dua wave tu, itu dia tak ada gambar nak lukis, tak ada whiteboard lukis ke. So kalau dia apa ni, contoh satu wave tu, wave pertama naik ke atas, yang wave kedua naik ke bawah, dia akan apa orang kata apa, yang apa ni, yang maksimum tolak yang minimum akan jadi kosong. So sebab itu akan jadi hitam, hitam tu. So itu yang jadi kalau dalam graf wave, sinusoidal graf tu, yang apa ni, bentuk sin tu. Tapi bila dia gabung dua-dua graf tu, so kita, itu yang kita akan nampak gelap-gelap. So kalau kita tengok, kalau kita tengok balik pada yang spektrum tu, spektrum tu sepatutnya dia menunjukkan apa, macam double split experiment tu tadi, dia boleh tunjukkan pergerakan apa ni, macam mana contoh elektron tu, kalau kita gunakan elektron ke atau wave pun boleh, apa deflectionnya ni lah, betul Dr. Rozi ni, deflection of the ni tadi, so dia akan dapat cahaya-cahaya. Sebab tu kalau kita gunakan apa tu, spektrum berbeza ke, dia akan dapat dia punya tu berbeza, even apa ni, atom yang berbeza pun akan dapatkan dia punya apa ni, line tu yang lebih banyak lah. Okay, Dr. Rozni boleh tambah lagi? Ya, yeah. Kalau line spektrum okay, okay, so basically atom dia akan serap cahaya pada certain frequency saja. Dia, ya, tadi kan kita tunjuk pasal elektron orbits kan. Selain daripada atom menghasilkan cahaya kan, elektron daripada orbit luar turun ke orbit dalam, dia menghasilkan cahaya. Dan cahaya tu daripada satu wavelength sahaja. Tapi kalau cahaya daripada luar masuk ke dalam atom, dia akan tolak elektron tu daripada bawah pergi ke orbit atas. Dan dia akan buat macam tu pada certain frequency sahaja. So kalau kita tengok spektrum tu, frekuensi yang diabsorb oleh atom tu ialah kawasan-kawasan gelap tu lah. Itu yang jadi line spektrum. Faham ke tak? Oh, mana kata macam kawasan gelap tu macam destructive area lah kot. Ya, ataupun dia zero energy ke, ataupun dia masih ada energy dekat kawasan hitam tu? Ada, cuma bandingkan dengan kawasan sebelah dia nampak gelap. It's relative. Dia tak totally gelap. Dia nampak gelap pasal kawasan sebelah dia terang. Okey, okey. Maknanya kata masih ada energy lagi lah kan? So maknanya kata spektrum line dengan spektrum continuous ni, dia nak tunjukkan apa sebenarnya? Saya confused tangan tu pula. Line spektrum, okay, selalunya continuous spektrum ni disebabkan oleh, kalau continuous spektrum, kita kena tengok black body radiation. Dia basically disebabkan oleh objek tu panas. Objek tu mempunyai tenaga haba. Jadi dia keluarkan, cahaya, dia macam dia punya apa, dia akan keluar pada semua semua wavelength. Cuma wavelength tu dia ikut ada satu curve lah. Sekejap ya, share screen. Entire screen. Oops. Okay. Tak apalah. sorry, saya macam jadi confused. Okay. Kalau continuous spectrum, dia macam objek yang panas mempunyai tenaga haba. Jadi dia keluarkan cahaya tu pada semua gelombang, pada semua wavelength. Tapi line spectrum ni dia sebenarnya dihasilkan oleh atom-atom tu sendiri. Atom tu dia punya elektron daripada takuk high energy level, elektron dia turun kepada lower energy level. Dan bila dia turun pada lower energy level, dia akan keluarkan cahaya, tapi cahaya pada certain wavelength sahaja. Jadi kalau kita tengok spektrum, dia akan keluar cahaya terang pada frekuensi ni, ada cahaya terang kat frekuensi ni, celah-celah dia tak keluar apa-apa. Pasal atom tu cuma keluarkan cahaya pada kawasan tu je, pada benda yang frekuensi tertentu sahaja.
Okey, faham tak? Okey, okay, faham. Cuma nak ni kalau student tanya kadang hang agak kita nak jawab tajuk-tajuk ni kan, bukan. So mana kata pada spektrum line tu, spektrum color, continuous color spektrum tu, black body radiation akan produce macam tu dia punya pattern. So kita katakan dia ialah wave. Dan kalau line spektrum dia kepada apa nama tadi, duality ni, cerita duality apa? Atom, particles. Boleh kata macam tu kan? Not really, no. Doktor, saya nak tanya. Okey, katalah kalau kita panaskan sesuatu metal, adakah metal itu dia keluar cahaya tu, maksudnya dia memang mengeluarkan electromagnetic spectrum. But at the same time juga, adakah dia mengeluarkan line spectrum? Dia akan keluar black body spectrum asal dia panas. Kalau line spectrum tu dia akan keluar kalau dia dalam bentuk gas. Dia kena nak tengok line spectrum dia dalam bentuk gas baru dia keluar. So maksudnya anything that you panaskan dia memang ada spectrum biasa tu lah. Kalau dia gas baru dia ada line spectrum itu. Okay. Actually kalau kita tengok matahari dia ada dua-dua sekali pasal dia benda panas dan juga gas. Gas juga, alright. So kalau kita tengok spektrum matahari dia ada black body curve tapi dia juga ada line spectrum. So dia ada dua-dua sekali. Dia benda panas dan juga gas. So dapatlah. Oh, maksudnya gas itu the line is actually yang boleh kita kata yang majority lah kat situ ke? Maksudnya macam tu ke? Kalau nak ikut majority. Maksud at that line tu sebab kita nampak kan ada line yang dekat merah, dekat merah yang nampak clear, dekat biru nampak clear. Tu depends on what? The line depends on what? The line depends on the elektron di dalam atom tu. Atom tu dia akan serap ataupun emit cahaya pada gelombang, pada wavelength tertentu sahaja. Adakah bermaksud the line tu nak menunjukkan the electron jump dari 4 ke 2 ke 4? Yes. Macam tu kan? Yes, exactly. Lepas tu lain atom dia punya jump dia lain pula. Atom sodium dia punya jump dia lain, jadi dia keluar cahaya dia lain, fungsi dia berbeza. Kalau lain atom ya, yeah? Dia jump lain, fungsi yang hasil pun berbeza. Maksudnya kalau satu jenis gas tu mungkin dia dapat dua line saja, macam tu maksudnya. Dia takkan dapat the whole, katalah kita kata dia dapat semua tujuh color, line tujuh color, tak? Yeah. Basically kalau you letak gas panas dan gas tu tekanan tinggi, you akan dapat black body. Tapi dia akan ada juga line spectrum. Dia akan ada dua-dua sekali. So, kalau kita tengok matahari, dia punya spektrum ialah black body tapi juga ada line-line. So dia keluar dua-dua. Okay. Ini menjawab soalan ke? Saya merapu lagi. menjawab soalan cikgu. Okay. Doktor, so boleh kita katakan continuous spectrum dengan line spectrum ni, dia boleh explain tentang duality? Sebab tadi macam yang line tu kita boleh explain tentang particle dia tu kan? Boleh relate dengan particle duality ke? Berkaitan dengan spektrum dua tu. Rasa salah. Kejap. Sepatutnya boleh lah, yang saya faham tu boleh. Sebab kita tahu elektron yang bergerak tu menghasilkan gelombang, dan gelombang tu yang detect pada line-line tu sebutlah state frekuensi. Maka tu yang ada duality tu antara zarah partikel tu dengan line-line tu adalah frekuensi dia, which is gelombang.
So itu yang kita boleh tengok lah, sebab apa ni, kita tengok yang apa ni, frekuensi berbeza akan hasilkan warna yang berbeza, dan juga frekuensi berbeza tu maksudnya pergerakan daripada orbiter yang berbeza lah. Maksudnya kalau 2 ke 1 sepatutnya lebih rendah berbanding dengan 3 ke 1. Itu dia punya apa ni, lebih kurang seperti itulah. So kalau student tanya, kita boleh explain dengan jelas lah, sebab macam dia lompat-lompat, dia lompat-lompat dia punya shell tu. Betul. Dia produce, dia emit energy, that means dia akan produce color cahaya macam tu lah kan? Betul, color tu bergantung pada frekuensi yang dihasilkan tadi kan. Dan daripada tu tenaga dia, itu yang kata E equal to HF tadi tu. So dia akan dapat tenaga tadi. So, tenaga mesti berbeza sebab orbital tu dia lompat lagi jauh kan. Satu ke tiga kan lagi jauh daripada satu ke dua contohnya. Tenaga dia lebih besar dan yang lebih kecil kan. The greater the energy. Cuma kan, jangan ketuk. Apa spectrum line tu kita boleh guna Balmer formula untuk kira kan dia pula. The line spectrum tu maksudnya energy dia discrete ke? Yes. Energy dia discrete yang tu kan? Kalau line spectrum. Betul, energy discrete. E sama dengan E hash. Doktor, maksudnya kalau dia dia jump from 6 kata 6 to 2, maksudnya dia punya EHF tu, number of n integer tu akan bertambah lah kan? Dia punya discrete tu will be greater lah kan? Betul, betul. Jadi apakah itu menunjukkan kata the frequency of the photon is greater? Pun betul juga. Oh, pun betul. Sebab, sebab energy tu bergantung pada frekuensi tu tadi kan, betul? So maksudnya maksudnya bila dia jump tu, maksudnya dia akan release a lot of photon, so that photon tu akan menyebabkan the frequency is greater lah macam tu. Betul, betul. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Saya Cikgu Komar Zaman. Saya ada satu persoalan dia yang saya tak apa jelas tak penjelasan daripada doktor-doktor yang ada lah. Yang saya nak tanya ialah black body curve tu, kenapa yang UV catastrophe tu doktor, kenapa bila wavelength of wave tu lebih pendek daripada visible light, tiba-tiba yang dia punya radiation, intensity radiation tu dia drops. Macam ni kalau kita nak explain kat student, yang dia drops balik, dia turun balik tu bila lambda tu lebih pendek daripada visible light. Dr. Nazrul boleh explain kot. Saya, sebab saya dah cover topik black body minggu lepas. So Dr. Nazrul boleh explain tentang UV catastrophe tu. Tadi dah sentuh kan sikit. Nazrul. Tadi sentuh sikit je. Akak dah buat dah minggu lepas, so Nazrul apa, dia boleh ikut jawab yang tu. Mungkin cikgu tadi boleh ulang balik yang detail tadi, sebab saya dengar apa dia wavelength, kenapa wavelength dan intensity tadi. Dia dalam graf tu apa, radiation intensity against dengan wavelength kan, betul kan? Betul. Jadi bila UV catastrophe tu, bila lambda dia lebih pendek daripada visible light, okey, yang radiation intensity tu dia drops. Jadi kalau student tanya tu, kita nak jawab macam ni, yang kenapa yang bila lambda lebih pendek daripada visible light tu, tiba-tiba dia punya intensity, radiation intensity tu dia drop sebalik. Alhamdulillah, kejap ya. Macam ni kita nak explain lah, kita nak explain kat student. Kalau tengok sini, maksudnya wavelength dia bertambah melebihi visible light, dia akan drop dengan mendadak, betul kan? Betul Nazrul, nak share screen ke? Betul ya? Kalau kita tengok graf tu, bila dia radiation against lambda, so sampai dekat visible light, suddenly dia drop dengan banyaknya. Okay, sekejap. Okay, maksudnya selepas daripada daripada wavelength yang betul. Okay. Screen saya hilang pula. Okay, dah nampak. Nampak dah? Okay. So maksudnya sekejap. Saya punya screen dia boleh klik-klik sekejap. Okay.
Okey. Ah, okey doktor. Oh, tapi blur. Ah, tempat saya ni dia berkelip-kelip ni. Okey. Dr. Zani mungkin boleh sambung, saya punya skrin hilang terus sekejap. Akak tolong terangkan dulu sekejap. So basically dia sebenarnya yang UV catastrophe tu dia berdasarkan daripada religions punya formula. Sebabnya religions punya formula tu dia berdasarkan teori EM dengan teori thermodynamics. So bila dia kata bila guna teori, formula religions tu, dia kata sepatutnya bila dia bila kita panaskan dia semakin lama semakin naik. Tapi bila bila satu tahap tu dia terus naik dan dia tak turun balik. Itu yang menyebabkan UV catastrophe tu. So dia punya reasoning dia by Planck adalah apa tu, dia kata reflections pada dinding-dinding cavity tu disebabkan radiation diserap dan dikeluarkan oleh atom-atom dinding waktu time dia tu, waktu time kita buat penyerapan, dan atom tu akan bergerak dengan frekuensi yang sama dengan frekuensi radiation. Itu sebabnya UV catastrophe itu berlaku. UV catastrophe itu berlaku disebabkan dia, kita tak boleh nak explain kenapa dia berlaku macam kenaikan pada satu tahap dan dia turun balik. Betul kan Azrul kan? Betul, betul. Betul tak? Jawab ke soalan cikgu tadi tu? Okey, okay, doktor. Terima kasih, terima kasih. Saya saja nak apa ulang ada soalan daripada Cikgu Syafiq Sulaiman. Contoh Dr. Beri tadi ni tentang penerangan kepada daripada Dr. Rosni. Contoh Dr. Beri tadi 100 keV, de Broglie wavelength untuk elektron tu picometers. Jadi lebih kurang macam elektromagnet untuk gamma rays. Jadi adakah construction image tu menggunakan gamma rays? So Dr. Rosni ada jawab tadi, de Broglie punya wavelength tu macam wavelength gamma rays, tapi dia bukan gamma rays, dia masih electrons. Okay, so ada soalan lain daripada cikgu-cikgu? Okay, semua okay ke atau macam mana? Ke saya cakap sorang-sorang ni? Okey. Ada. Andainya baik. Itu saja ku. Ada soalan lagi ke cikgu-cikgu lain? Kejap, saya cikgu beri daripada MRSM Tawau. Nak tanya, nak ulang soalan pada daripada cikgu Komorozaman tadi. Kalau boleh Dr. Rosni tengok tunjukkan graf dia. Graf yang supaya lagi clear kami faham. Kalau buku teks, buku surat 225. Kalau cikgu-cikgu ada buku teks soft copy, ke boleh share graf yang berkaitan dengan radiation intensity tadi. Kalau Dr. Rosni pun boleh share dia punya graf dia untuk lebih clear kami graf. Faham dia punya explanation. Dr. Nazrul ke Dr. Rosni tadi? Graf mana? Yeah. Dr. Nazrul kot. Dr. Nazrul. Saya tak, Dr. tak ada graf. Baim share buku Baim. Okey, saya tengah cari buku teks. Graf dia ada dekat buku teks. Graf tu juga ada pada Dr. Nazrul terang tunjukkan tadi. Yang kabur tadi, yang blur-blur. UV tu. UV katastrofi. Betul sama. Yes.
So, soalan dia apa sebenarnya? Soalan yang Cikgu Kamuruzaman tanya tadi, kenapa dia drop pada satu keadaan dia terus drop ke? Dr. Sofia memang dah terangkan, tapi kalau ada graf, kita lagi nampaklah macam mana explanation tu yang kalau boleh explain dengan ada graf dia sekali. Oh, dia bentuk daripada dia naik ke atas, tiba dia dah peak, threshold dia turun balik tu. Sebenarnya kan kami tak kisah pun yang tu ultraviolet catastrophe ke tak. The mean graph tu, bila kita nampak semakin bertambah wavelength sampai dekat visible light tu, and then dia shoot jatuh. So kita nak terang kat budak, kita nak terang kat budak macam mana? Kenapa dia kehilangan intensity tu? Bila pasal apa dia turun balik tu? Saya belajar topik ni, pelajar pun tanya soalan yang sama tu, yang saya pun nak terang dekat pelajar pun tak tahu macam mana nak explain kenapa tiba-tiba drop tu. Tu yang minta explain dengan graf. Sebab bila wavelength berkurang kan doktor, frekuensi bertambah. Bila wavelength bertambah, sebab kita selalu baca graf tu dari kosong ke bertambah. So kita nak terang kat budak, the wavelength bertambah, intensity berkurang. Why? Macam tu. Ini Doktor Azwan ke jawab Nazrul pun. Tengah mute. Doktor Nazrul. Lepas tu and then ada budak yang budak tanya, kenapa cikgu dekat visible light? Why don't dekat terus dekat UV then it drops? Why should it be at visible light? Betul, budak memang tanya soalan yang sama. Budak MRSM kalau dia ada topik baru, dia memang rajinlah nak buka internet tu, yang nak tengok macam-macam tu yang membuatkan cikgu dia sakit kepala sebab tinggal 20 tahun. Jadi cikgu punya persoalan, kenapa daripada visible light drop kan? Just explain to us macam semakin bertambah wavelength dia. Kita selalu ajar budak semakin bertambah semakin berkurang ke apa, semakin bertambah semakin bertambah, and then suddenly kenapa dia terus berkurang? Macam mana kita nak cakap, dan kenapa dekat visible light tu, why not dekat infrared ke apa ke? It depends on the temperature lah. Kalau low temperature, dia punya peak dia berlaku di dia punya peak dia akan shift ke belah kanan. Kalau high temperature, dia akan shift ke belah kiri. Kalau apa yang saya ingat lah. Depends on the temperature. Maksudnya the lower the temperature, the shift tu akan lebih mendekati ke arah infrared apa semua tu lah. Dia punya peak dia akan shift kepada infrared. Maksudnya dia bergantung pada temperature. Okey, yang tu cukup faham. Lepas tu apa lagi nak cakap? Kalau budak tanya ni tension lah. Minta maaf doktor, minta maaf kawan, saya nak ni sikit sebab saya tak faham juga. Okey. Yang mengenai graf ni, maksudnya dia depends, jadi untuk different temperature, kalau untuk low temperature dia lain, bukan lain, maksud saya peak dia tu di tempat lain, dan untuk untuk high temperature peak dia di tempat lain, macam tu. Betul. Ya, ya. Ya, yang tu faham. Okey. Jadi peak tu beralih-alih tu depends on apa? Yang peak tu dia depends pada apa? Depends on the temperature. Temperature tinggi. Saya rasa sebab itulah kita namakan dia UV catastrophe. Sebab dia macam malapetaka, kerana sepatutnya seperti yang Rayleigh Jean cakap tu, graf dia sepatut naik begitu. Tapi bila eksperimental, dia jadi begini. Sebab tu dia kata ini adalah katastrofi. Which dia pun tak boleh nak explain kan. Because eksperimental punya data, dia dapat begini. Betul cikgu, betul. Itulah sebabnya dia namakan sebagai UV katastrofi. Sebabnya, okay. Kalau ikut Rayleigh Jean punya formula, dia kata semakin temperature tu tinggi, semakin tinggi dia punya radiansi. So kita akan nampak pada graf tu. Tapi sekarang ni bila dia plot data, makin dia tambah suhu. Pada satu point tu, bila kita tambah lagi suhu, dia tak ikut seperti mana yang kita patut predict.
dia terus naik, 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 naik dan terus naik. So dia kata, so persoalan dia dekat situ, dia kata patutnya bila bila lambda semakin kosong, radiansi pun sepatutnya makin kosong dan frekuensi akan jadi infinity sebabnya dia akan bertambah. Tapi dia tak jadi macam tu. Itu yang kita namakan sebagai UV catastrophe. Itu yang bila datangnya Planck, dia proposkan quantum mechanics. Jadi inilah permulaan quantum mechanics tersebut. Ya, yeah, betul. Alah, jadi the significant dekat sini dia datang. So the significant of UV catastrophe on black body radiation ni sebenarnya dia nak menunjukkan bahawa wave yang electromagnetic wave tu is not really wave. Dia sebenarnya sebab dia tidak mematuhi hukum wave pun kan, macam tu. Betul tak? Sebab supposedly dia increase macam Rayleigh Jean cakap, tapi in the end tiba-tiba at one sampai kat UV dia drop. So dia sebenarnya dia nak kata, jadi dia tak boleh kata sebagai wave. Light tu bukan wave sangat. Light tu boleh jadi wave sangat. Macam tu. Tapi masa keadaan ini dia sebenarnya sedang bersifat sebagai partikel. Okay. Bukan lagi dia bersifat sebagai wave, tapi sekarang ni dia telah tukar sifat dia. Dalam pada menjadi dia bersifat partikel sebagai wave, pada permulaan dia waktu time temperature dia rendah, dia bersifat sebagai gelombang. Tapi bila dia increasekan temperature dia sampai satu takap, dia dah tak boleh nak bersifat sebagai gelombang. Now dia tukar sifat dia menjadi partikel. Itu yang jadi Dr. Nazrul kata yang wave particle duality tu. It can be, it can be a particle, it can also be a wave. Alright. Okay. Faham. Jelas. Thank you, doktor. Okay, faham sudah. Terima kasih, doktor. Ni refresher kelas sesi satu ni. Jadi kita boleh cakap kat budak, bolehkah kita cakap bila temperature sampai ke satu-satu tahap, benda tu akan bersifat partikel, macam tu. Sebelum sampai tahap tu, dia bersikap wave. Bolehkah kata macam tu? Saya rasa kita boleh menggunakan ultraviolet catastrophe ini untuk menerangkan bahawa krisis klasik dengan kuantum ni tercetus kerana eksperimen ini. Dialah yang mencetuskan. Betul cikgu. Yang eksperimen yang saya dah terangkan dua minggu lepas, yang black body, yang photoelectric, yang saya tak terangkan Compton je. Tadi Dr. Nazrul sebut Compton. Saya dah terangkan black body, photoelectric, termasuk dengan Compton. Ini adalah tiga eksperimen yang menjadi pencetus kepada permulaan wave mechanics, permulaan kepada quantum mechanics. Sebab quantum mechanics pada asalnya dia belum lagi. Sebabnya tadi Dr. Rosni dengan Dr. Nazrul ada sebut tentang Schrodinger. Actually the birth of the quantum starts from these three experiments. Dia follow through kepada Schrodinger. Schrodinger tu sebenarnya bapa kepada quantum mechanics sebenarnya. Tapi kita tak nak ajar Schrodinger kat sini. Sebab saya kalau Dr. Nazrul, kalau kita ajar pasal tongkat-tongkat setan tu dekat sini, nanti kan budak-budak akan lagi lagi banyak lagi nak kena explain, lagi dalam lagi kita kena pergi. So we tell the student we have to, for the sake of the syllabus, we stop it until here. You want to know more, you have to take physics at the faculty level. Sebab dia kena ada boundary. Kalau tak, nanti dia akan pergi dalam lagi, nanti dia akan keluar daripada syllabus yang cikgu nak terangkan tu. Alamak, quantum well. Dr. Nazrul lah kalau nak jawab pasal quantum well, ada dekat dalam chat ada cerita pasal quantum well. Quantum well tu dia bermula dengan Schrodinger equations. So that's another topic. Tu dah dalam juga tu topik tu. Itulah, itu dah dalam sangat tu quantum well tu. Kena belajar tunneling apa semua. Tak apa, dalam tu kita suruh student pergi belajar dekat universiti. Quantum well tu biasa saya dulu belajar sebab bahasa Melayu. Di UTM kami belajar, dia panggil perigi keupayaan tenaga. Jadi dia nak menunjukkan apa ni, shape of the graph dalam apa elektron tu sendirilah, tenaga tu elektron. Tapi kita nak cerita quantum well ni kira dah detail juga sebab dia kena masuk matematik dalam tu kan. Saya pun tak prepare lagi tu. So nak cerita tu
sebab dia nak cerita yang macam mana layman punya ayat tu yang kita tak jumpa kadang. Kita nak cerita benda tu basic. Quantum well, okay, quantum well ni kita boleh, kalau kita nak cerita pasal layman term, kita cakap pasal skateboarding. Okay, cerita dia pasal skateboarding. Bagaimana elektron dekat dia well, apa well tu kan macam kalau kita tengok skateboarding yang dekat park yang ada apa kiri dan kanan tu yang bentuk macam well. I don't know lah if you have been to a skateboarding. Skateboarding apa tu kita kata park tu, but there is a place where you can play a skateboard from daripada kan kalau kita tengok skateboard punya apa pertandingan tu yang dia akan naik daripada satu tempat lepas tu dia turun dia naik balik lepas tu dia turun dia naik balik kan dia, dan bila dia habis tenaga dia akan terus turun dekat tengah-tengah well tu, so it's like a skateboarding. So apa yang berlaku adalah bila foton tu berada di luar skateboarding world tu, kalau kata orang tu, orang kita kata analogi dia adalah sebagai foton tadi, dia berada dekat luar, tenaga keupayaan dia adalah pada infinity. Tapi bila dia berada dalam world tu, tenaga keupayaan dia adalah kosong, maka tenaga kinetik dia akan menjadi tinggi. So that one needs another session because there's a lot of mathematics macam Dr. Nazrul katalah, because you have to understand about the macam mana nak kira probability, normalization, lepas tu macam mana nak tengok apa Schrodinger punya equation sebab dia punya base adalah daripada Schrodinger equation. So for me, I think kita boleh untuk for the sake of syllabus, tak perlu kot. Nak tanya lagi lah. Ada student tanya kalau black body tu dia emit UV dengan visible, lepas tu dia dia tanya yang lebih tinggi energy macam infrared microwave dia tak emit. So dalam graf tu hanya ada UV dengan visible light je. So mana lagi yang spektrum yang lain? Ni ada soalan yang student tanya lah. Apa soalan dia tadi cikgu, boleh ulang tak? Saya tak dengar. Kalau pada graf tadi tu ke mana perginya spektrum yang lain? Yang ada hanyalah UV visible, kemudian yang microwave ke dia tak ada di dalam, ataupun radio apa ni X-ray tidak ada dalam graf kata-kata tu, radiation intensity against wavelength tu. So hanya ada dua spektrum, UV dengan visible light. Sebab kita tunjuk dekat student spektrum elektromagnet tu, and then tapi dalam graf dia tak ada yang kesemua tu. Itu persoalan nak jawab pun tak reti juga. Saya tunjuk graf yang betul ke? Betul-betul, graf ni lah. Graf ni buku teks. Ni graf buku teks. Cikgu Zai, kalau ya. Saya tengok dekat graf yang kita search dalam Google, kita boleh juga dapat graf ini yang ada ultraviolet, visible, infrared ni. Cuma dia tak letak je dekat graf kita ni. Tapi it's according to the wavelength tu lah. Dia ada certain sumber, source yang dia memang letak spektrum tu. Tapi dekat case ini mungkin dia nak highlight dekat peak ini adalah di antara ultraviolet dengan visible. You know why? Because it is UV catastrophe. Di UV ini yang berlaku catastrophe ini. Malapetaka ini dia bermula di UV ini, di spektrum UV. That is why dia highlight di situ. Sebenarnya yang spektrum lain-lain tu pun boleh ada, tapi dia tidak, dia follow yang rally tadi tu. Tapi dia jadi malapetaka dekat UV ni. Okay. Tak jumpa pula yang penuh spektrum ni. Ada.
dia sebenarnya macam ni. Banyak orang tak fokus daripada saya tengoklah kan. Kerana nama dia tu adalah UV catastrophe. Sebab bila plot graf ni, radiation dengan wavelength ni, dia berlaku di UV. Sebab tu dia fokus di situ. Dia bukan berlaku di spektrum lain. Dia berlaku di UV punya spektrum. Boleh saya share screen jap ke? Share screen ni. Boleh. Mana tadi? Yang ni. Yang ni macam cikgu, ini contohnya cikgu yang tadi yang kata ray lain ada, infrared, ultraviolet, visible. Ya. Betul. Lepas tu bila micro semua dia tak masuk dalam ni sebab dia less than value yang kita nilai tu lah. Okey. Sampai sini saja. So other than that, dia akan pergi ke micro semualah. Semuanya betul macam cikgu cakap, dia fokus pada UV dan visible light lah tadi dekat sini saja. Jadi okay, untuk makluman cikgu-cikgu semua, saya akan create satu folder yang akan muatkan semua slides daripada speakers kita, dan cikgu-cikgu semua boleh download dari situlah. So saya akan berdasarkan email yang cikgu-cikgu bagi melalui borang maklum balas yang kita dah share tadi. Okay. So dari segi apa slide tu, nanti saya akan share dekat situ, dekat dalam folder tu. Okay. Ada apa-apa lagi ke soalan? Kita dah 12.8 minit. Okay, kalau tak ada apa-apa, Cikgu Wan ada apa-apa lagi ke? Tak ada, thank you. Okay, alright. Dr. Nazrul, anything from you? Tak ada. Dr. Rosni? Tak ada. Macam mana saya nak share slide ke? Saya kena upload kepada drive tu nanti ke? Oh, tak apa. Nanti kita PM tepi, doktor. Jadi okay. Saya akan PM tepi, doktor, semua. Alright, so okay. Dr. Sofia, anything from you? Dr. Azwani? Ada apa-apa. Itu saja. Saya harap semua dapat faham lah, dan thank you pada Dr. Nazrul sebab bantu saya untuk penerangan tentang wave particle duality. Dr. Nazrul is my colleague in my faculty, so thank you very much, Dr. Nazrul. Okay. Thank you, Dr. Azwani. So saya nak tanya KPP fizik kita, Puan Isnaini, anything from you? Oh, tak ada. Kepada Ansara Typing dan juga Yuk atas terima kasih. Alright, okay, itu saja. Saya tertinggal, saya kena check ni message tak, saya tertinggal. Okay, saya tak ada apa-apa. Okay, sekian saja sesi kita pada hari ini. Terima kasih kepada semua speaker kita, Dr. Nazrul, Dr. Rosni, Dr. Azwani. Kita ada juga Puan Rosa juga dekat sini. Dan semua cikgu-cikgu lah kerana sudi bersama-sama kita. So insyaAllah minggu depan, saya ulang sekali lagi, saya nak buat reminder, kita akan ada sesi terakhir untuk taping lecture series ni. Kita akan fokuskan kepada aplikasi quantum fizik ni, okay, dalam industri. Kita akan ada Dr. Samila dan juga Puan Rosa untuk bercerita tentang photocells applications dan juga renewable energy, dan lagi satu Puan Rosa akan fokus kepada medical physics punya application. Oh, ada angkat tangan. Yes.
Yes, Miss Nur Laili. Cikgu Laili eh? Ada nak tanya apa-apa ke? Ataupun tersalah angkat tangan? Boleh unmute? Terklik. Oh, okay. Okay, okay. Alright. Saya angkat tangan dulu. Oh, okay. Baik. So, kalau tak ada apa-apa, kita tangkap gambar dulu boleh? Boleh. Okay. Marilah kita sama-sama on camera. Sebelum ramai, ramai dalam tu. Di sebelah orang dalam. Oh, tak apa. Sebelum cikgu-cikgu bersilat dekat dapur ke kan? So, kita tak gambar dulu. Pak Im, saya tak on camera ya sebab kamera saya hari ini ada masalah. Oh, so, okay. Go ahead. Saya dah beberapa minggu dah asyik ambil gambar. So, bagi hari ini kamera merajuk. Tak nak ambil gambar. Okay, alright. Tukar nama Sofia tu kepada Azwani. Okay, ya. Di arena fizik, saya dikenali sebagai Dr. Sofia Tia Fizi. Okay, kita okay, dah 2-3 session panggil Dr. Wani, Dr. Wani. Okay, cikgu-cikgu, kita ada 4 page. Okay, total 4 page. Saya nak mohon cikgu-cikgu on camera kalau boleh. Saya bagi lagi, katalah dalam masa 30 seconds lagi. Okay. Alright, so saya akan tangkap. Oh, Faizal, seriusnya. Okay, saya akan mulakan tangkap gambar pada page pertama. Cikgu-cikgu tak tahu cikgu dekat page mana sebabnya kita punya gambar screen kita berbeza. So boleh terus senyum. Okay, 1, 2, 3. Okay, first page dah set. Saya nak masuk ke page yang kedua. Okay, page yang kedua. Zain ni, sample yang buat. Alright, so page yang kedua. Okay, 1, 2, 3. Alright, page yang ketiga. 1, 2, 3. Alright, saya masuk page yang keempat. Kejap, saya masuk page yang keempat, page terakhir. Alright, 1, 2, 3. Alright, so kita dah settle 4 page. Okay, kita sudahi sesi kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Thank you, Doktor. Thank you, Pak Im. Terima kasih Doktor, terima kasih Prof. Terima kasih Doktor. Terima kasih Prof. Terima kasih Doktor. Terima kasih.